Assalamualaikum dan salam sejahtera semua pelajar. Kembali lagi kita ke channel Bedah Coding Sains Komputer. Dalam siri ini kita akan sambung pembelajaran kita dalam siri 21, yaitu penggunaan elemen div. Elemen div ini perlu dipahami ya pelajar, berfungsi untuk mengumpulkan, mengkelompokkan elemen-elemen lain di dalam bahasa HTML. Apakah yang dimasukkan dengan elemen? Nah, seperti ini. Ini style, ini elemen. Ini paragraf, ini elemen. Jadi, mari kita lihat contoh yang pertama. Oke, dapat program seperti ini. Seperti biasa kita akan buat bloknya dahulu. Oke. HTML dibuka, HTML ditutup. Ada style di sini dibuka, ditutup. Kita ada body, dibuka, kita ada ditutup. Lepas itu H1 dibuka, H1 ditutup. Sampai di sini perhatikan pelajar, dia ada div. Div dibuka, div ditutup. Ini paragraf dibuka, paragraf ditutup. Apakah agaknya output yang akan dihasilkan? Berikut adalah output yang dihasilkan. Contoh div HTML. Ini hasil daripada H1 ini. Oke, contoh div HTML. Selepas itu, lihat penggunaan div. Oke, ini hanya ditempelkan saja, sebab di sini tiada arahan. Sampai di sini kita jumpa saya baris baru. Nah, div ini berperanan boleh menjadi perenggan. Oke, lihat di sini saya baris baru. Tetapi perhatikan, dia ada background warna kuning. Background warna kuning ini adalah terhasil daripada arahan CSS. Oke, lihat sini. Saya baris baru. Oke. Di sini lihat pada sana. Ada style kan? CSS. Dia panggil div. Yang ini kan? Oke. Lepas itu dia minta dalam div itu dia mau background color yellow. Oke. Berakhir sampai mana? Sampai div ini ditutup. Makanya terjadinya saya baris baru dan backgroundnya warna kuning. Cek. Lepas itu bertindak menghasilkan baris baru. Oke, ini bertindak menghasilkan baris baru. Seterusnya kita lihat paragraf ini, dia hanya ditulis di seperti ini. Diharap semua pelajar paham ya. Seterusnya kita melihat contoh yang kedua. Contoh yang kedua, kita blokkan dulu. Kita blokkan body, style. Oke. Lepas itu kita ada div. Selepas kita blokkan dia, maka apakah output yang terhasil daripada program ini? Daripada contoh satu tadi kita sudah dapat bagaimana div ini berperanan, yaitu menghimpunkan. Dia macam blok ya, div dibuka, div ditutup, menghimpunkan semua elemen-elemen HTML. Siapa elemen ini? H2, paragraf. Ini adalah dinamakan sebagai elemen. Jadi apakah output yang dihasilkan daripada contoh ini? Oke, lihat output dia. Contoh div HTML ini terhasil daripada H1 ini. Selepas itu kita ada div. Div ini dipanggil ada style kan? Sini. Div. Dia mau background color yellow. Jadi sebab itulah dia sudah menjadi kuning background ini. Dan channel Bedah Coding ini hasil daripada H2. Oke, lepas itu perkongsian teknik mengajar coding, ini paragraf ini dan seterusnya sains komputer. Nampak? Dan ini seperti biasa, ini paragraf adalah menghasilkan yang ini. Oke, paham pelajar? Seterusnya kita lihat contoh yang ketiga. Contoh yang ketiga ini kita hanya mengubah di bagian style ini ya. Dia punya CSS. Di mana div ini dia minta width dia, maksudnya kelebaran kotak itu 300 pixel. Lepas itu marginnya begini adalah otomatis lah. Dia bergantung kepada apa yang berada di dalam div ini. Oke. Dia membentuk satu background yaitu warna yellow di sini.
Oke, dengan automatic margin. Kita blokkan dia dulu, body dibuka, body ditutup, H1 dibuka, H1 ditutup, kita ada div di sini. Oke, jadi apakah output yang boleh kamu agak dalam program ini? Saya bagi 10 jam. Oke, seterusnya kita lihat output dia. Mengubah elemen div ke tengah. Oke, jadi ini hasil daripada H1 mengubah elemen div ke tengah. Selepas itu kita jumpa div. Div ini kita ada H2, channel beda coding. Lepas itu kita ada paragraf, perkongsian teknik mengajar coding. Yang ini. Oke, lepas itu kita ada sains komputer. Lihat nih, apa yang berlaku? Margin, maksudnya ini margin. Ya, automatic. Sebab dia minta automatic. Dia punya width adalah 300. Lepas itu, background dia adalah yellow. Nah, inilah yang terjadi ya. Seterusnya kita lihat contoh yang keempat. Kita jumpa program seperti ini. Nah, blokkan dulu. Oke, kita cari body lah. Terus ya. Body dibuka, body ditutup. Nah, sini. Oke, di dalam itu ada siapa? Ada H1 dibuka, H1 ditutup. Kita ada div style. Div style nih, oke, dibuka dan ditutup. Ah, ini dia punya blok. Oke, div style dibuka, ini ditutup, dibuka dan ditutup. Ini adalah paragraf. Oke, setelah kita selesai blokkan dia, apakah output yang dihasilkan daripada program ini? Inilah output yang dihasilkan daripada program yang kita blokkan tadi. Perhatikan output yang ini. London lebih besar tulisannya berbanding yang di bawah ini. Lepas itu backgroundnya berwarna kuning, kekuningan ya. Jadi ini hasil daripada div ini. Nampak nih? Div style sama dengan buka kutip background color. Ini tidak boleh kamu ubah ya. Ini memang dia punya sinteks. Oke, ini adalah kod warna. Oke, untuk menghasilkan warna kuning itu. Lepas itu di dalam div style nih, dia ada London H2. Sebab itulah tulisan lebih besar daripada yang lain ya. Ini paragraf sahaja. Ini adalah div yang pertama untuk menghasilkan output seperti ini. Oke, kita lihat div yang kedua, yang sini. Oke, backgroundnya tengok code color. Berbeza kan? Oke, maka dia menghasilkan warna pink seperti ini. Oke, lepas itu dia akan tulislah apa yang di dalam div ini. Nah, seterusnya div ini. Oke, menghasilkan rom yang ini. Oke, dan seterusnya paragraf menghasilkan yang ini. Sila tonton di siri-siri sebelum ini untuk lebih faham bagaimana penggunaan. Sudah jelas ya, sangat jelas sudah saya terangkan kepada kamu semua pelajar. Dia hanya perlu latihan saja untuk mendalami bahasa HTML ini. Untunglah ya, kalau kamu boleh menulis dalam bahasa HTML dan otomatis. Apabila kamu sudah boleh tulis, otomatis kamu boleh baca. Kita mudah sudah untuk mengagak apakah output daripada program sepanjang ini. Sebagai kesimpulannya, dalam siri yang ke-21 ini, elemen div ini kamu sudah paham semua ya pelajar. Oke, tidak boleh lagi kamu ragu-ragu untuk membaca bagaimana div itu bertindak di dalam bahasa pengatur caraan HTML. Kita jumpa lagi di siri yang akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.